Sekarang kita ada di perkampungan makam lama eh. Dan ini adalah tanah perkuburan makam lama. Assalamualaikum ya ahli kubur. Allahumma fi lahum warhamhum wa'fi anhum. Nama sebenar Tokku Makam Lama ialah Syekh Ahmad Mustafa bin Syed Ahmad Al-Idrus. Beliau antara keturunan Al-Idrus yang terawal tiba di negeri Terengganu. Tokku Makam Lama adalah sepupu kepada Tokku Tuan Besar. Tokku Melaka pula adalah cucu kepada Tokku Makam Lama. Tokku Makam Lama dilahirkan di Hadratul Maut, Yaman, dan beliau telah berdakwah hingga ke Terengganu dan berkeluarga di Terengganu dan menetap di Kampung Makam Lama Cabang 3, Kuala Terengganu. Tokku Makam Lama telah meninggal dunia pada 1207 Hijrah bersamaan dengan 1792 Masihi. Jenazah beliau telah dikebumikan di Perkuburan Islam Kampung Makam Lama Cabang 3, Kuala Terengganu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa Allah wahad, Allah samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbinnas, malikinnas, ilahinnas, min syarri waswasil khannas, alladzi waswisu fi sururinnas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu